Hai korang, jom kita unboxing parcel kecil ni yang bernilai RM3,183. Jom! Sebenarnya, dalam parcel ni terdapat emas yang berketulinan 999. Setiap bulan, saya akan tukarkan simpanan duit kepada 1 gram emas untuk elakkan sifat boros berbelanja. Bukan sahaja dapat buat simpanan, malah nilainya akan meningkat untuk jangka masa panjang. Kalau simpan duit, hari ni masuk bank, esok mungkin dah keluar dekat Shopee. Betul tak? So, jom simpan emas.